Persatuan Minyak Sawit Malaysia menggesa kerajaan mempertimbangkan pengambilan semula pekerja asing kerana warga tempatan tidak berminat dan tidak kekal bekerja di sektor peladangan meskipun ditawarkan gaji lumayan. Ketua Pegawai Eksekutif MPOA Muhammad Najib Abdul Wahab berkata, banyak promosi dilakukan untuk menarik pekerja tempatan menyertai sektor peladangan. Najib menambah, hanya kira-kira 15% daripada tenaga kerja dalam sektor peladangan terdiri daripada pekerja tempatan, manakala selebihnya pekerja asing. Sementara itu, Pengarah Eksekutif Persekutuan Pakcikan Malaysia Syamsuddin Badam mengakui, usaha menarik golongan belia bekerja dalam sektor peladangan belum berjaya dan terdapat lebih 40,000 kekosongan dalam sektor peladangan. Awal bulan lalu, Menteri Perusahaan Peladangan dan Komoditi Hairudin Ahmad Razali dilaporkan berkata, kerajaan akan mempertimbangkan pengambilan pekerja asing bagi sektor peladangan dan komoditi sekiranya wabak COVID-19 terkawal.